Model SUV Proton X70 akan menjadi produk terbaru Proton untuk bersaing dalam pasaran otomotif tempatan dan akan dilancar sepenuhnya hujung tahun ini. Ia dihasilkan hasil usaha sama syarikat Zhejiang Geely Holdings Group atau Geely. Ketua Pegawai Eksekutif Proton, Dr. Lee Chun Rong berkata, reka bentuk model baharu SUV itu direka dengan ciri unik yang menggabungkan gaya dan cita rasa rakyat Malaysia. Sesi pratonton Proton X70 untuk para pelanggan akan dijalankan di 7 bandar utama seluruh negara bermula 19 September hingga 4 November ini, iaitu di Pulau Pinang, Kuala Lumpur, Kuantan, Ipoh, Johor Bahru, Kota Kinabalu dan Kuching. Today we start first SUV of Proton preview for all medias. We hope we can improve our brand image and also customer satisfaction by this product. We have a more expectation and also we have more confidence for this product. Bercakap di Shah Alam, jelas beliau, sesi pratonton akan dijalankan untuk tempoh 2 bulan. Tempahan awal untuk model tersebut akan dibuka kepada orang ramai mulai esok dengan bayaran RM1,000.